Okay. Okay. Jalan. Belok kanan. Okay. Slow eh. Power, power. Kanan, kanan. Kanan lagi, kita pergi sana. Sana tak? Mana? Eh, terus, terus, terus. Eh, pas saya, Abang. Janganlah, pulang, pulang. Okay, tak betul lah. Tak betul. Video yang video. Tak, ni video dah seram ah. Tak, ni video. Ni video ni. Aku rasa YouTube je. Ya. Bukanlah YouTube, slow je ni. Jangan je. Budak-budak rasa driver. Kiri sikit. Satu minit je. Sama macam bawa kereta. Steering berat, ada power steering.